Facebook que bagaço. Nossa, o vídeo tá descendo. No, eso la de Daniel, quítate los favores. ¿Cómo dicen? ¿Vos cambié, mi Simón? Ok. Oh, mana? Bueno, chito kau kia? Nah, iya. Dua puluh. Tengok sikit Reza Kayuhan Acap. Boleh wakil Malaysia. Kuyuk eh. Kuyuk eh. Bau naik. Lemak pula. Eh, kau boleh baca. Bau lagi. Okey, bau lagi. Aduh. 0.8 HP jap. Ha? 0.8 HP. Satu kuda tak cukup ni. Satu 0.8 HP je. Aduh. Baru anak kuda ni. Seekor kuda tak apa. Aduh. Kena